Bisikan Dimensi. Ato, atau nama sebenarnya Mustafa, adalah seorang pemuda kampung yang terkenal dengan kepribadiannya yang pendiam dan taat. Rumahnya terletak di ujung lorong, di sebuah desa yang damai, tempat bunyi azan subuh sentiasa berkumandang mendahului kokokan ayam. Kampung itu sendiri, Kampung Seripinang, adalah kawasan yang subur, dikelilingi oleh ladang getah dan dusun buah-buahan. Wajah Ato sentiasa tenang, hampir berseri-seri, apatah lagi selepas dia selesai menunaikan sholat. Ato tidak pernah culas, malah terkenal dengan semangatnya membantu surau. Dia sering menjadi orang yang bertanggung jawab mengemas dan memastikan lampu surau terpasang setiap petang. 5 waktu sehari, dia adalah antara jemaah terawal yang memijak permaidani usang di Surau Al-Hidayah. Namun, di sebalik ketahatan yang terserlah itu, Ato menyimpan satu kebiasaan yang aneh. Dia suka mengelamun sendirian. Kebiasaan ini bukan sekadar melamun biasa, tetapi seperti hanyut ke dalam alam yang lain. Selalunya, setelah membantu ayahnya, Pak Samad, di kebun getah, atau ketika duduk berehat di anjung rumah pada waktu petang menjelang senja, dia akan hanyut dalam dunia pikirannya. Matanya merenung jauh ke pokok-pokok kelapa yang melambai di tiup bayu, dan tanpa semena-mena, sudut bibirnya akan terangkat, membentuk senyuman misteri. Kadang-kadang, senyuman itu terlalu lebar, kelihatan seperti dia sedang berkongsi jenaka yang amat lucu dengan entiti yang tidak kelihatan. Mak Kiah, ibunya, adalah orang pertama yang perasan dan paling risau. "Ato," tegur Mak Kiah suatu petang. Suaranya syarat dengan kebimbangan. Dia meletakkan dulang berisi kue cekmek molek di hadapan Ato. "Janganlah suka mengelamun begini. Pikiran itu kalau dibiarkan menerawang tanpa kawalan, ia bagaikan rumah tanpa pintu. Takut-takut nanti ada benda yang singgah dan menjemput masuk. Sudah-sudahlah, tidak elok menempah bahaya batin." Ato hanya tersentak, menggosok matanya seolah-olah baru terjaga dari tidur yang dalam. "Ya, Mak." Ato cuma terfikir pasal reka bentuk kubah surau yang baru nanti. "Cantik, Mak, berkilat macam emas," jawabnya, coba mengalihkan topik. Jawaban itu tidak pernah meyakinkan Mak Kiah. Naluri seorang ibu seringkali lebih tajam daripada mata kasar, dan Mak Kiah yakin bahwa Ato menyimpan sesuatu yang lebih daripada sekedar pikiran tentang seni bina. 7 hari selepas teguran Mak Kiah itu, ketidakhadiran Ato di surau mula disedari. Suasana di Surau Al-Hidayah terasa sedikit lengang malam itu usai jemaah menunaikan sholat Isya. Lebay Min, seorang tokoh agama yang disegani, yang tali pinggang ilmunya tebal dan kata-katanya penuh hikmah, memusingkan badannya ke belakang selepas berwirid. Matanya yang tajam itu meliar, mencari-cari wajah Ato yang selalu berada di barisan hadapan. "Piji," sapa Lebay Min perlahan, mendekati salah seorang jemaah. "Mana si Ato? Sudah lama Ato tak nampak bayangnya di sini." Piji, seorang pemuda yang rapat dengan Ato, menunduk hormat. Wajahnya menunjukkan keresahan. Piji lantas menceritakan kepada Lebay Min keadaan Ato yang kritikal. Ato kini terlantar sakit di rumah, badannya lemah, dan sudah 7 hari dia tidak dapat tidur dengan lena, tidak mampu untuk membezakan siang dan malam. Wajahnya pucat lesi, Tuk, seperti ketakutan yang amat sangat. Dia seperti diburu sesuatu yang tidak putus-putus. Sudah seminggu dia tak boleh tidur. Makan pun tak berselera. Badannya lemah. Kini dia sudah tak boleh berjalan. Kakinya hilang kekuatan tanpa sebab yang nyata. Dokter klinik pun kata tak ada sakit fisikal yang nyata. Pak Samad, bapaknya, sudah kebingungan dan berputus asa. Jelas Piji. Nadanya penuh kerisauan dan kepiluan. Mendengar perincian itu, Lebay Min memejamkan mata seketika. Sebuah gambaran samar melintas di pikirannya. Tanpa berlengah, beliau memutuskan untuk menziarahi Ato segera. Beliau mengajak Piji dan seorang lagi jemaah, Pak Mat, untuk ikut serta.
Mereka menaiki motosikal masing-masing, membelah kegelapan malam yang pekat. Udara terasa dingin dan lembab. Kampung Sri Pinang seolah-olah tidur nyenyak. Hanya bunyi enjin motosikal Lebay Min yang memecah keheningan. Ketika Lebay Min memacu kendaraannya di jalan kampung yang sunyi, beliau merasakan satu kehadiran aneh, seolah-olah suhu udara di sekelilingnya tiba-tiba menjunam. Ekor matanya menangkap satu kelibat di balik rimbunan pokok tualang tua yang berdiri megah di simpang jalan. Pokok yang terkenal dengan kisah seramnya. Terdapat satu sosok berwarna hitam legam yang sedang mengintai. Ia hanya berupa bayangan padat, lebih gelap daripada kegelapan malam itu sendiri, memancarkan aura dingin dan mengancam yang membuatkan bulu roma berdiri tegak. Sosok itu tidak bergerak, hanya merenung tajam ke arah Lebay Min. Sebaik sahaja Lebay Min memalingkan wajahnya untuk memastikan pandangan, sosok itu serta-merta hilang, larut ke dalam kegelapan yang menjadi latar belakangnya. Tiada bunyi daun bergerak, tiada tiupan angin, hanya sunyi yang memekakkan. Lebay Min menarik nafas panjang. Beliau kini seolah-olah telah mendapat sebahagian daripada jawaban tersembunyi yang menyelubungi penyakit Atu. Ini adalah perihal gangguan yang bermula dari luar, bukan sakit fizikal yang biasa. Setibanya mereka di rumah Pak Samad, Lebay Min belum sempat mematikan enjin motosikalnya apabila Pak Samad muncul di anjung dengan wajah cemas, seolah-olah menunggu ketibaan mereka. "Lebay, alhamdulillah, Lebay sudah sampai. Saya baru sahaja nak ke rumah Lebay. Lebay dah sampai," ujar Pak Samad, menyambut kedatangan mereka dengan lega yang tidak terhingga. Lebay Min meminta izin untuk melihat anaknya. Pak Samad membawa mereka ke bilik di mana Ato terbaring. Suasana di dalam rumah itu suram, hanya diterangi lampu malap, dipenuhi dengan bau minyak angin dan herba kampung. Lebay Min duduk perlahan-lahan di sisi Ato. Beliau terperanjat melihat keadaan fisikalnya yang pucat dan mata yang cekung. Namun apa yang lebih mengejutkan ialah apabila Ato yang selama ini hanya mengerang kesakitan, tiba-tiba mengukir satu senyuman yang lemah melihat wajah Lebay Min. Senyuman itu bukan senyuman kegembiraan, tetapi senyuman kepasrahan, seolah-olah dia akhirnya menemui seseorang yang dipercayai dan faham akan penderitaannya. Dengan nada yang tenang dan lembut, Lebay Min memulaikan bicara. Suaranya lembut seperti air mengalir, memecah kesunyian yang tegang. "Atu, coba cerita ke Atu, kenapa kamu jadi begini?" "Kenapa apa tuh?" jawab Atu. Suaranya serak dan kepenatan, seolah-olah setiap perkataan memerlukan tenaga yang sangat besar. Lebay Min merenung dalam ke mata Atu. Kamu lihat apa ketika baru pulang dari surau?" Ato tersentak. Matanya yang sayu serta-merta membesar. Riak terperanjat jelas kelihatan pada wajahnya. Dia tidak menyangka Lebay Min mengetahui punca sebenar. Lebay Min seolah-olah tahu apa yang berlaku, dan perasaan ini memberikan Ato sedikit keberanian untuk meluahkan rahasianya yang telah lama menjadi beban. Ato tidak lagi dapat menahan derita yang dipendamnya selama seminggu. Dengan kesungguhan yang luar biasa, dia mula menceritakan segalanya, dari awal hingga akhir, memuntahkan segala ketakutan yang bersarang dalam dadanya. Malam itu, Tuk, selepas Isyak, saya pulang sendirian. Saya rasa ada yang tidak kena. Ketika melalui kawasan pokok tualang tua itu, ada sesuatu yang mengintai saya di sebalik dahan. Sosok hitam itu hanya satu bayangan, tetapi saya dapat rasa pandangannya yang dingin. Saya cepatkan kayuhan basikal. Saya coba berlagak seperti tidak nampak. "Malam yang berikutnya tuh," sambung Ato. Suaranya semakin kuat, didorong oleh emosi yang membuah. "Sosok itu muncul lagi, tetapi kali ini lebih berani. Ia muncul di tengah lorong. Ia menampakkan wajahnya yang mengerikan. Matanya merah menyala seperti bara, kulitnya hitam berkudis, dan senyumannya memanjang hingga ke telinga, menampakkan gigi taring yang panjang. Saya terperanjat tuh. Saya menjerit dan terus pulang.
Namun, kepulangan ke rumah tidak membawa ketenangan. Dalam bilik tidur saya tuh, dia muncul lagi di sudut gelap. Saya coba bersembunyi di bawah selimut, tetapi apabila saya buka sedikit mata, dia ada di situ. Bahkan dalam bilik air pun, apabila saya angkat kepala, ia berdiri di sebelah saya. Ia mengintai saya setiap masa. Dan dalam tidur saya tuh, dia datang dan duduk di dada saya. Saya tak boleh bernafas, dada saya ditekan kuat. Saya coba baca ayat suci, tetapi suara saya tersekat dan hilang. Ia menyiksa saya. Sebab itulah saya takut nak tidur. Pejam mata nampak dia, buka mata nampak dia. Saya takut tuh. Saya rasa seperti saya akan gila bila-bila masa saja. Cerita atau menghentikan nafas semua yang mendengar. Pak Samad dan Mak Kiah menangis teresak-esak, baru memahami penderitaan batin anak mereka. Dalam keasyikan bercerita, Ato tidak sadar satu perkara luar biasa telah berlaku. Dia yang asalnya terbaring lemah, kini sudah berdiri tegak di sisi katil, menggerakkan tangan untuk menerangkan bagaimana sosok hitam itu muncul di sana-sini. Apabila ceritanya sampai ke penghujung, Ato menghela nafas panjang, melepaskan bebanan yang ditanggungnya selama seminggu. Dia memandang Lebaimin, melihat wajah tua yang penuh hikmah itu mengukir senyuman ipis. "Kenapa Atuk senyum?" tanya Ato, kebingungan. "Atu tak percaya ke cerita saya?" Senyuman Lebaimin melebar sedikit. "Ato, kamu sudah berdiri. Kamu telah berjalan semula tanpa kamu sadari." Para tetamu tersenyum. Pak Samad dan Mak Kiah tergamam. Air mata mereka kini bercampur dengan air mata kesyukuran. Kaki Ato yang lemah tanpa sebab selama 7 hari, kini kuat kembali menampung berat badannya dengan sempurna. Dengan hanya meluahkan ketakutannya, Ato seolah-olah telah sembuh secara serta-merta. Kekuatan yang hilang itu kembali sebaik sahaja rahasia itu dibongkar. Lebaimin menyuruh Ato duduk semula dan dia mengikut tanpa bantahan. "Atu, dengar sini baik-baik," nasihat Lebaimin. Suaranya kembali serius. "Penyakit kamu ini bukan datang dari virus atau kuman. Ia datang dari ketakutan yang kamu simpan, dari rahasia yang kamu kunci dalam hati. Kalau kamu nampak apa-apa yang menakutkan, beritahu pada bapak kamu atau mak kamu. Jangan rahasiakan." "Tapi kadang-kadang orang tak nak percaya tuh," jawab Ato, masih meragui penerimaan orang lain. "Itu bukan urusan kamu," jawab Lebaimin tegas, memandang kepada semua tetamu yang hadir. "Masalah orang nak percaya atau tidak, itu urusan dia. Urusan kamu adalah untuk luahkan. Nasihat saya, sesiapa yang nampak hantu ke apa yang menakutkan, ceritakan saja. Pecahkan rahasia itu. Jangan simpan." Aku tahu, budak-budak sekarang semua nak tahu kenapa. Kenapa perlu buat begini, kenapa tak boleh buat begitu. Aku pun tak tanya kenapa, kata Lebaimin, tersenyum kecil. Aku cuma ikut pesan bapak aku. Nampak hantu? Cerita je. Pecahkan rahasia tu. Itu je. Orang dulu-dulu tak banyak soal. Mereka mengikut sahaja. Sebab mereka percaya ada hikmah di sebalik setiap larangan dan nasihat yang diturunkan. Lebaimin mengakhiri nasihatnya. Dahlah, bawa air putih sini, Mat. Kita selesaikan dengan cara yang sepatutnya. Pak Samad segera membawa segelas air putih yang jernih dari dapur. Lebaimin mula membaca ayat-ayat ruqyah dengan khusyuk. Tangannya menyentuh kepala Ato, dahinya, dan kemudian kedua-dua kelopak mata Ato, mengalirkan kekuatan dan penawar melalui sentuhan itu. Ayat-ayat suci itu dibaca dengan tenang, penuh konsentrasi, seolah-olah setiap huruf adalah tembok yang membentengi Ato daripada segala kejahatan. Apabila selesai, Lebaimin meniup perlahan ke permukaan air di dalam gelas itu. "Mat, air ini ada gunanya. Suruh Ato mandi dengan air ini 3 petang sebelum masuk waktu maghrib. Basuh muka dengan air ini ketika bangun tidur, dan juga sebelum tidur. Dan yang penting, minum air ini. Sebelum habis separuh, tambah lagi," pesan Lebaimin. Ketika semua orang ingin pulang, Lebaimin berhenti seketika di pintu. Dia kembali ke sisi Ato.
Dia merapatkan mulutnya ke telinga Ato, berbisik perlahan tetapi penuh makna. Ato, hati-hati, jangan suka mengelamun. Bisikan dimensi.